Cakap apa? Kenapa menangis? Emily? Apa? Apa tu? Tempat apa ni? Jam. Jam? Apa ni Emily? Jam. What is that jam? Jam apa? What is that jam? It's a jumping. Jumping. Apa dia ni? Apa dia? Jumping. Jumping. Daddy, daddy, daddy. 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 Okay. Ready? Emily ambil gunting sini. Ambil. Yeah. So, Tak je kan dia. Tak yang clear. Ni kaki. Ambil. ni. Emily ni lah, ni. Ni. Okey, pusing Emily, pusing. Ai. Cukup. Ni lo. Dia ikut dalam kotak. Jam. Apa tu Emily? Bukan ni. Ni satu. Bukan. Lepas tu dia tekan masukkan dekat sini. Bukan ni jam. Kan? Satu. Tu Emily, pusing. Pusing tu. Dah pusing Pusing, dah? circle. No. No. Ni. Iyalah betul lah. Sama kan? Sama. Tu pusing Emily dah ni. Lepas ni kita terbalik. Pusing. Dah ke tak dah? Ah, tak pusing lagi. Tu? Lagi. Dah. Tu dah. Okay, everything's awesome. Okay, let's go. Ready? Steady. Go. Ready? Emily tahan. Tada.